Assalamualaikum hi everyone today i'm going to discuss on topic 4 that is introduction to principles of double entry ataupun pengenalan kepada prinsip-prinsip catatan bergu okay this is the content for this topic okay the content of this topic includes uh, double entry rules ledger entries and balancing of ledger accounts okay uh, double entry rules ni bermaksud uh, Peraturan catatan berguru. Okay. Ledger entry ni si bermaksud catatan ledger. Uh, and balancing of ledger accounts uh, bermaksud uh, mengimbangkan, me, uh, mengimbangkan account account ledger. Okay. Uh, basically, uh, lecture for this topic okay will be divided into two parts. Okay, for the first part, I will cover on uh, double entry rules. And for the second part, I will cover on the ledger entries and balancing of ledger accounts. Okay, so for for this lecture, I will focus on uh, double entry rules only. Okay, uh, iaitu uh, peraturan peraturan catatan bergu. Okay, next, uh, this is about the steps in accounting. Alright, Ataupun langkah-langkah dalam perakaunan. Okay, so the first step in accounting is to identify source documents ataupun untuk mengenal pasti mengenal pasti dokumen-dokumen sumber. Okay, dokumen-dokumen sumber ni merupakan bukti-bukti kepada transaksi perniagaan. Contohnya seperti invoice, cash bill, receipt, pesanan belian, apa ni voucher pembayaran a, nota debit nota kredit dan sebagainya okey step yang kedua adalah catatan bergu okey ataupun a, catatan general okey double entry ni adalah catatan bergu ataupun catatan general okey step yang ketiga adalah a, merekodkan ke dalam ledger account okey kita merekodkan transaksi ke dalam ledger account okey step yang keempat is balancing off ataupun kita membuat imbangan ha, membuat imbangan bagi ledger-ledger uh, account. Okey, uh, step yang kelima is to prepare uh, a trial balance. Okey, menyediakan imbangan duga dan step yang terakhir is to prepare the final accounts ha, ataupun kita menyediakan account-account uh, akhir ataupun dikenali juga dengan nama penyata keuangan. Okey, so sekarang ni okey untuk topik untuk topik ini, kita akan fokus kepada uh, step yang kedua iaitu catatan bergu uh, ataupun catatan jurnal. Alright, next kita pergi kepada uh, double entry rules. Okay, uh, Peraturan-peraturan catatan bergu. Okay. So, uh, every transaction has a dual effect on the accounting equation. Okay, setiap transaksi mempunyai Uh, dua kesan uh, ke atas persamaan perakaunan. Okey, uh, dua kesan tu adalah increase or decrease. Okay, increase or decrease in uh, assets, expenses, owners equities, owners equity, revenues and liabilities. Alright, uh, so setiap transaction akan memberikan uh, sekurang-kurangnya dua kesan uh, ke atas elemen-elemen yang ada dalam persamaan perakaunan. Okay uh and then to show the two effects okay uh, that is increase or decrease each transaction is recorded twice okay once is to the debit side once to the credit side okay uh, so untuk menunjukkan uh, dua kesan uh, dua kesan tadi iaitu uh, increase ataupun decrease okay, uh, in the elements of accounting equation, okay, setiap transaksi perlu direkodkan sebanyak dua kali. Okay, yang pertama di sebelah debit uh, dalam sesuatu akaun dan yang keduanya di sebelah kredit dalam akaun yang lain. Okay, uh, itu berkenaan dengan uh, prinsip ataupun peraturan catatan bergu. Okay, uh, setiap transaction sebenarnya kita perlu rekodkan Uh, dua kali. Okey, satu di sebelah debit uh, dalam sesebuah akaun dan satu lagi di sebelah kredit di dalam akaun yang lain. Okey. Next, uh, apakah yang dimaksudkan dengan uh, debit and credit tadi? Uh? Apa yang dimaksudkan dengan catatan di sebelah debit dan catatan di sebelah kredit? Okey. So, ini adalah uh, bentuk bagi sebuah Account, eh, ataupun kita panggil sebagai T account. Eh, sometimes kita juga panggil dia sebagai ledger, eh, ledger account. So uh, bentuk account ni adalah uh, seperti huruf T. Eh, dia seperti huruf T. Eh, uh, dia ada garisan di tengah-tengah ni. Okay, uh, dan dia ada dua bahagian. Okay, satu bahagian di sebelah kiri kita panggil debit side. Okay, uh, di, Ataupun bahagian debit. Manakala di sebelah kanan, okay, kita panggil sebagai credit side, ataupun bahagian di sebelah credit. Uh, so kalau uh, catatan dibuat di sebelah debit bermaksud uh, catatan itu kita record di sebelah kiri uh, dalam sesuatu account. Manakala bila kita di, bila catatan itu dibuat di sebelah credit, maksudnya catatan itu dibuat di sebelah kanan, ya, sebelah kanan sesuatu account. Okay, so ini adalah uh, apa nama ni format bagi T accounts, okay, ataupun uh, ledger account. Alright, next kita pergi pada uh, expanded accounting equation, ataupun persamaan perakaunan dikembangkan. Okay, uh, sebenarnya, okay. Uh, konsep debit dan kredit ya ataupun catatan bergu okay, sebenarnya berasal daripada uh, persamaan perakaunan ya asalnya daripada persamaan perakaunan yang dikembangkan okey uh, so kalau awak masih ingat lagi uh, persamaan perakaunan yang dikembangkan uh, uh, merujuk kepada aset ya aset equals to owners equity plus revenues minus expenses minus drawings plus liabilities. Okay, uh, so dekat sini, okay, asset equals to owner's equity plus revenues. Kenapa kita campurkan revenues di, di, sini? Okay, ini kerana revenue ni dia menambahkan lagi owner's equity. Okay, revenue akan menambahkan owner's equity ataupun capital. Okay, uh, manakala expenses ataupun perbelanjaan dia akan mengurangkan capital ataupun owner's equity ya eh? sebab sebab tuilah kita kena tolak dekat sini. Dan begitu juga dengan drawings ataupun ambilan. Okey, uh, ambilan juga akan mengurangkan uh, owner's equity ataupun capital. Uh, sebab tu kita kena tolak ya eh? drawings. And then liability, okey, uh, uh, ini adalah asalnya daripada uh, basic accounting equation. Okey, uh, liability memang berada di sebelah kanan eh? sebab dia adalah sumber kepada aset. Alright. Uh, okay, so daripada persamaan perakaunan yang dikembangkan ni, okay, kita tengok ada nilai negatif ataupun nilai tolak eh, untuk expenses dan juga drawing ada nilai tolak. So, untuk mencantikkan lagi accounting equation ni, so kita akan tarik ya, eh, expenses ni ke sebelah kiri persamaan. Okay? Uh, supaya uh, nilai tolak ni menjadi nilai tambah. Okay, uh, kita kita nak ubah nilai tolak ni, uh, kita nak kita nak hilangkan nilai tolak ni, kita akan tarik dia ke sebelah kiri persamaan. Begitu juga dengan drawing. Ya. Uh, kita nak hilangkan nilai tolak ni, okay, uh, kita akan tarik dia ke sebelah uh, kiri persamaan. Okay, uh, so dia akan jadi asset campur expenses. Uh, asset plus expenses plus drawing okay, equals to owner's equity. Or capital plus revenues plus liabilities. Okay, so expenses and drawing dia sekarang berada di sebelah kiri persamaan dan dia menjadi uh, simbol dia bertukar menjadi simbol tambah. Ah, ha, bila kita tarik dia ke sebelah kiri dia akan jadi simbol tambah kat sini kan? Alright, uh, so ini adalah uh, expanded accounting equation. Okay, uh, walau bagaimanapun okay uh, to make our lives easier okay, untuk memudahkan kita ingat eh uh, persamaan perakaunan yang dikembangkan ni uh, kita boleh ubah suai sikit kedudukan elemen-elemen uh, dalam persamaan perakaunan ni contoh ha, di sebelah kiri ni sebelah kiri persamaan ni okay, kita tarik drawing pergi ke tempat yang kedua uh, kita tarik drawing ni pergi ke tengah dia akan jadi aset campur drawing campur expenses okay dan sebelah kiri pun sebelah kiri persamaan pun kita boleh ubah suai sikit kedudukan kita boleh ubah kedudukan kita tarik liability pergi ke depan ya so dia akan jadi liabilities campur owners equity campur revenue so liability kita tarik ke depan okay. so kalau kita tengok balik kita bila kita refer kepada huruf-huruf di depan setiap elemen ni dia akan jadi okey belah kiri persamaan dia akan jadi a plus D plus E. Uh, ada. Uh, okay, untuk nak mudahkan ingat, kita just panggil dia ada. Okay, ada ni refers to asset, okay, drawing dan juga expenses. Manakala di sebelah kanan, kita ambil huruf yang pertama, setiap elemen kita ada L, O N R. Uh, dia jadi law. Okay, law. Uh, so, law ni sebenarnya merujuk pada liability, owners equity and revenues. Okay. Uh, so, untuk memudahkan kita ingat persamaan perkara ni, awak kena ingat perkataan ada law. Eh? Yeah? Ada law. Okay? Ada tu uh, belah kiri okay? dan law tu sebelah kanan. ya. Yeah? Uh, so, ingat ada law, ingat uh, expanded accounting equation. Alright. Uh, so, next kita pergi pada uh, this one. Okay. So, seperti mana yang kita tengok tadi. Okay, kita tengok tadi di sebelah kiri persamaan perakaunan kita ada ada. Ha kita ada asset, drawing and expenses. Ha kita ada ada. Ha so ada berada di sebelah kiri persamaan perakaunan. Okey, manakala law, ha liabilities, owner's equity and revenue berada di sebelah kanan persamaan perakaunan. Okey, untuk persamaan perakaunan ni, okey actually item-item yang berada di sebelah kiri Uh, kita boleh panggil sebagai debit items. Item-item uh, debit. Item-item uh, debit ni merujuk kepada ada. Asset, drawing and expenses. Kenapa kita panggil dia item debit? Uh, kerana dia berada di sebelah kiri. Uh, macam dalam T-account tadi. Uh, T-account tadi, belah kiri tu adalah debit. Uh, sebelah kanan T-account adalah kredit. Uh, so that's why kita tengok item di sebelah kanan ada law eh liability owners equity and revenues. Uh, so item-item di sebelah kanan ni okey kita panggil sebagai credit items. Item-item credit. -item Kenapa? Kerana dia berada di sebelah kanan persamaan perakaunan. Uh, seperti mana dalam bentuk uh, account tadi. Uh, bentuk T account tadi belah kanan tu merujuk kepada credit kan. Uh, so item belah credit ni adalah credit items. Okey. So ingat eh ada debit law adalah kredit ya ha, ada debit items law adalah kredit items okey next okey kita tengok eh ini berkenaan dengan peraturan catatan bergu okey so uh, kita fokus terlebih dahulu on debit items okey kita fokus terlebih dahulu on debit item debit item terdiri daripada ada uh, aset drawings and expenses. Okey, item-item yang di sebelah debit ni kalau dia meningkat, ha kalau dia meningkat, kita perlu debitkan dalam akaun-akaun yang berkenaan. Okey, kita perlu debitkan. Okey. Ha kalau dia berkurang. Okey, kalau dia berkurang eh. Ha contohnya ah so, eh, aset aset berkurang aa, expenses berkurang, okey, kita perlu kreditkan dalam akaun-akaun yang berkenaan. Alright? Uh, so kita pergi pada kita tengok pada yang sebelah debit dulu. Okey? Ah uh, tengok kepada increase dulu. So item-item di sebelah debit ni kita ada ah uh, asset, drawing dan juga expenses ataupun ada. Okey. So kalau asset meningkat, drawing meningkat dan juga expenses meningkat, kita perlu rekodkan di sebelah debit ya, uh, akaun-akaun yang berkenaan. Sebagai contoh eh uh, asset Uh, contoh aset meningkat uh, business receives cash ha uh, business dapat cash kalau business dapat cash bermaksud aset cash akan meningkat kan ha uh, so aset cash akan meningkat so apa yang kita perlu record uh, kita kena debitkan cash in hand account ha uh, kita debitkan cash in hand account ya ha uh, so kenapa debitkan cash in hand account sebab uh, aset cash in hand meningkat Alright. Uh, so kenapa kita tak debitkan asset? Account. Ha? Uh, kita tak boleh debitkan asset account. Ha? Salah eh kalau kita debitkan asset account. Di sini. Okay. Sebab asset tu adalah apa ni nama yang umum. Ha? It is too general. Ha? Kita, uh, bila kita nak debitkan dalam account asset, kita kena letakkan nama account asset yang spesifik. Uh, so di sini account Aset yang meningkat adalah cash in hand, so we have to debit cash in hand. Contoh yang lain, business purchases a furniture, okay? Business beli perabot. So perabot ni adalah untuk kegunaan perniagaan, untuk jangka masa panjang. So furniture ni adalah aset perniagaan juga. So bila business beli perabot, maka aset perniagaan akan meningkat. Okay, so bila aset perniagaan yang meningkat kita kena debitkan account furniture. Ha uh, furniture ni adalah aset nah. Ha uh, so kita debitkan furniture account nah. Ha uh, so kita kena letakkan nama account aset yang spesifik di sini ya iaitu furniture, uh, furniture account. Okey. Ini contoh sekiranya aset meningkat. So begitu juga dengan drawing. Kalau drawing meningkat, okay, kita kena debitkan account drawing. Kita kena debitkan account drawings. So account drawing, drawing meningkat kita kita perlu masukkan dalam account drawings. Memang nama spesifik bagi drawing ni adalah drawing account. Okay, so contohnya owner takes asset from business for personal use. Owner ambil asset, apa-apa asset lah eh, daripada perniagaan untuk kegunaan peribadi. Ah, so uh, apa ni uh, transaksi ni menyebabkan apa drawings meningkat. Ah. drawings tu apa ambilan. Ah. Ah, owner ambil apa-apa uh, aset perniagaan untuk kegunaan peribadi. Ah. itu adalah ambilan. So bila ambilan meningkat kita kena debitkan account drawings. Okay, so kita debit drawing accounts. Alright, and then lagi satu sekiranya expenses meningkat. Aa, sekiranya perbelanjaan meningkat, so kita kena debitkan account, account account expenses yang berkenaan Okey, sebagai contoh, aa, business purchases good for resale. Business beli barang niaga untuk dijual semula. Okey, so kalau business beli barang niaga, aa, bermak itu bermaksud expenses business akan meningkat. Nah, ya. expenses business akan meningkat. So kita kena debitkan uh, bukan kita debitkan account expenses tapi kita debitkan purchases account. Uh, uh, so sebab uh, expenses yang berlaku tu adalah purchases, uh, purchases of goods. So we have to debit purchases account. Alright? And then uh, contoh yang lain, okay, business pay salary. Okey. Ah uh, bila business bayar gaji, uh, bayar gaji pekerja, expenses juga akan meningkat. Ya, yeah, apa uh, perbelanjaan perniagaan akan meningkat. Uh, kenapa perbelanjaan perniagaan meningkat? Sebab uh, sebelum ada perniagaan, tak perlu bayar gaji. Kan? Yeah, tak perlu bayar gaji pekerja. Bila dah ada perniagaan, setiap bulan kena bayar gaji pekerja. Uh, so, uh, apa ni? Belanja gaji akan sentiasa meningkat lah. Kan? Yeah, dari sebulan ke sebulan. Okay. So, sekiranya bisnes bayar gaji, uh, so expense akan meningkat. So, kita kena debitkan salaries expense account. Okay, debitkan salaries expense account. Alright, so uh, itu apabila item-item uh, asset, drawing dan juga expenses meningkat, kita kena debitkan ke dalam account-account-account yang berkenaan. Okay, walaupun bagaimanapun sekiranya uh, asset berkurang ataupun expenses berkurang. Okey, drawing dia tak berkurang eh. drawing dia tak pernah berkurang. Drawing akan sentiasa bertambah. Okey. Uh, tapi asset dengan expenses boleh berkurang eh. Uh, sekiranya asset berkurang dan juga expenses berkurang, kita kena kreditkan akaun-akaun yang berkenaan. Uh, Okey. kalau berkurang, kita kena kreditkan akaun-akaun berkenaan. Okey, contoh asset berkurang eh. Uh, business makes payment in cash. Okay, business bayar, uh, membuat bayaran menggunakan tunai. Okay, menggunakan cash. Uh, so, of course lah, asset cash akan berkurang, ya. Yeah, sebab kita buat bayaran uh, menggunakan cash, kan. Uh, so, asset cash berkurang. So, bila asset cash berkurang, kita kena kreditkan cash in hand account. Alright, uh, dan satu lagi contoh, business pays, pays with cheque. Uh, business uh, membayar menggunakan cek. Uh, okay, so kira, sekiranya business bayar menggunakan cek, uh, duit dalam akaun bank akan berkurang. Eh? Duit dalam akaun bank perniagaan akan berkurang. Okay, uh, so bila duit dalam akaun bank berkurang, kita kena kreditkan cash at bank account. Okay, uh, kita kena kreditkan cash at bank account. Eh? So ingat, eh, bila aset berkurang, kita kena kreditkan akaun-akaun yang berkurang berkenaan. Right? Okey, seperti yang saya sebut drawing dia tak ada pengurangan eh, tak pernah berkurang eh. Drawing akan sentiasa akan meningkat. Tetapi expenses boleh berkurang eh. Expenses boleh berkurang. Contoh expenses berkurang is bila ada apa ni? Ah, uh, return goods to supplier. Ha, bila kita pulangkan balik, bila business pulangkan balik barang kepada pembekal. Ha, bila apa ni bila bisnes pulangkan balik barang kepada pembekal barang yang dibelilah kan bila bisnes pulangkan balik barang yang dibeli kepada pembekal uh, so ini menyebabkan apa ni belian kita berkurang ya uh, menyebabkan pembelian kita berkurang okey bila pembelian berkurang maksudnya expenses berkurang okey uh, So this uh, sebenarnya okey sebelum ni kita beli barang ni okay, kita beli barang daripada pembekal expenses kita akan meningkat ya sebab pembelian barang tu adalah belanja okey tetapi kalau kita pulangkan balik barang yang kita beli tadi kepada pembekal okey uh, ini menyebabkan expenses kita berkurang eh yeah? uh, maknanya maksudnya barang yang kita beli tadi dah berkurang ya yeah? uh, disebabkan kita dah pulangkan balik barang kepada pembekal so bila kita pulangkan balik barang kepada pembekal expenses kita akan berkurang so that's why kita kena kreditkan uh, bukan kreditkan account purchases tapi kita debit kreditkan account purchases return yeah? kita kena kreditkan account pulangan belian Okey. Ataupun kita kena kreditkan return outwards account. Ha. Ataupun kita kena kreditkan account uh, pulangan keluar. Okey. Uh, so actually uh, pulangan belian dengan pulangan keluar ni adalah benda yang sama. Okey. Uh, so kita boleh letakkan sama ada uh, apa nama account tu pulangan belian ataupun kita letakkan dia sebagai pulangan keluar, okay? Uh, Kedua-dua ni mempunyai maksud yang sama, okay? Uh, ini kalau expenses berkurang, expenses berkurang hanya berlaku apabila uh, bisnes pulangkan balik barang kepada pembekal, okay? Uh, so kita kena kreditkan, okay? Purchases Return Account. Alright, uh, itu berkenaan dengan item yang di sebelah debit iaitu ada eh asset, drawing dan juga expenses. Now kita pergi kepada items yang berada di sebelah kredit. item-item kredit. So item-item kredit kita ada law, law iaitu liability, owner's equity dan juga revenues. Okay, ini adalah item-item kredit. So item-item kredit ni bila dia meningkat Okay, kita kena kreditkan akaun yang berkenaan. Ha, sebab dia adalah daripada uh, credit family. Ha, sebab dia credit family ni, ketiga-tiga ni dia, dia adalah daripada credit family. So kalau dia meningkat, kita kena kreditkan uh, akaun-akaun yang berkenaan. Okay, ha, contoh liability meningkat. Okay, uh, kita kena kreditkan akaun liability yang spesifik, uh, akaun liability yang berkenaan. Contoh. Receive loan from bank. Uh, business dapat loan daripada bank. Uh, so, kalau business dapat loan, of course, uh, liability ataupun hutang perniagaan akan meningkat. Kan? Bila hutang perniagaan meningkat, kita kena kreditkan. Uh, kreditkan uh, kreditkan apa? Kreditkan bank loan account. Uh, nah, kita tak boleh kreditkan liability account. Ya. Uh. itu salah. Sebab liability tu is general. It is too general. So kita kena kreditkan nama akaun yang spesifik. Nama akaun mestilah spesifik. Okey. Ini kalau liability meningkat. Okey. Begitu juga dengan owner's equity. Kalau owner's equity or capital meningkat kita kena kreditkan akaun capital. Okey. Contohnya owner brings in capital into business. Okey. Owner brings in capital into business owner membawa masuk modal ke dalam perniagaan. Okey. Uh, so bila owner bawa masuk modal dalam perniagaan, okey, uh, modal akan meningkat. Okay, modal akan bertambah. So kita kena kreditkan capital account. Okay. And then begitu juga dengan revenue. Kalau revenue meningkat, kita kena kreditkan account yang berkenaan. Okey. Okay. Contohnya, business sells good to its customer. Bisnes jual barang kepada pelanggannya, okey. So, bila bisnes jual barang, okey, uh, hasil akan meningkat. So, bila hasil meningkat, kita kena kredit. Kredit yeah. apa? Kredit sales account. Kredit okay. sales account, kredit account jualan. Okey, contoh yang lain, bisnes receives dividend. Bisnes dapat dividend, okey. Dividend ni adalah hasil perniagaan, yeah. hasil pelaburan, okey. Uh, Dividen ni adalah hasil daripada pelaburan. So bila business dapat hasil dividend, kita kena kreditkan juga. Uh. Kita kena kreditkan akaun apa? Kreditkan dividend received account. Kreditkan right? uh, account dividend diterima. Alright. Uh, so itu berkenaan dengan uh, sekiranya liability, Owners equity dan revenue meningkat. Uh. Ingat eh kalau law meningkat, kita kena kreditkan account-account yang berkenaan. Okay. However, apabila lor ataupun liability, on equity and revenue berkurang, kita kena debitkan akaun-akaun yang berkenaan. Ya, kita kena debitkan. Ya. Sebagai contoh, eh, contoh liability berkurang, pays amount owed to supplier. Ha, kita bayar amount yang aa, yang kita hutang kepada pembekal. Ha, kita bayar amount yang kita hutang kepada pembekal. bila kita bayar hutang kepada pembekal, bermaksud hutang kita akan berkurang. Ha, liability kita akan berkurang. So, bila liability berkurang, kita kena debitkan. Ha. debitkan apa? Ha, debitkan account payable. Debitkan account belum bayar ataupun ha, uh, creditor account. Okay. Ha, so, account belum bayar ni adalah account hutang kita kepada pembekal. Okay. So, bila kita bayar hutang kepada pembekal, Okay, hutang kita kepada pembekal tersebut akan berkurang. So, that's why kita kena debitkan account payable. Debitkan account belum bayar. Sebab account belum bayar ataupun account payable merujuk kepada hutang kepada pembekal. Alright. Kemudian, begitu juga dengan owner's equity. Kalau owner's equity berkurang, okay, kita kena debitkan account apa? Bukan kita debitkan account capital, tapi kita debitkan account drawing ah debitkan account, account drawing ini sama macam yang tadi ah sama macam tadi okey sekiranya drawing meningkat okey kita kena debitkan drawing account ha kenapa drawing ni kena debit ah drawing ni debit sebab dia mengurangkan owner's equity ataupun mengurangkan modal kan. Sebab itulah drawing ni mesti debit sebab dia mengurangkan owner's equity. Apa-apa yang mengurangkan owner's equity ataupun modal kita kena debitkan. Ya. So sama dengan this one. Ya. Kalau owner's equity berkurang maksudnya ia merujuk kepada drawing ya, ataupun ambilan oleh owner. Contoh owner takes assets from business for personal use. Okay? Bila owner ambil apa-apa uh, aset daripada perniagaan untuk kegunaan peribadi okey uh, ini adalah ambilan ya uh. ambilan ini akan mengurangkan modal perniagaan so bila mengurangkan modal maksudnya kita kena debit uh, debit drawing account and then uh, begitu juga dengan revenue kalau revenue berkurang kita kena debitkan account revenue yang berkenaan contohnya okay, customer return damaged goods ah uh, customer pulangkan balik barang Uh, barang, barang yang rosak eh kepada perniagaan. Okey. Uh, actually uh, sebelum customer ni pulangkan barang, kita jual dulu eh. Kita jual barang tu kepada customer. Kan? Bila kita jual barang kepada customer, hasil kita meningkat. Kan? Uh, sekarang ni bila customer pulangkan balik barang kepada perniagaan, hasil akan berkurang. Okey? So bila hasil berkurang, maksudnya kita kena debitkan, uh, tapi kita tak debitkan sales account, nak eh? tak debitkan account jualan, kita debitkan sales return account, ha? debitkan account pulangan jualan, ataupun kita debitkan account return inwards, okay, ataupun account pulangan masuk, okay, pulangan masuk. Alright, uh, ini kalau uh, berlaku pengurangan dalam revenue, okay, pengurangan dalam revenue akan berlaku bila ada uh, pulangan jualan ataupun pulangan masuk a uh, iaitu uh, apabila customer pulangkan balik barang yang uh, kita jual kepada dia kan eh, um, bila customer pulangkan balik barang eh, uh, kepada perniagaan uh, so uh, apa ni kita kena debitkan uh, account sales return ataupun return inwards account alright uh, next kita tengok pada contoh eh kita tengok contoh transaction efek dan juga macam mana kita nak record double entry ataupun catatan bergu. Okey, kita tengok uh, first uh, transaction introduction of capital by owners own money. Okey, so keyword dia dekat sini adalah capital, modal. Okey, dan juga money, ya, owners own money. Okey. Uh, so bila owner okey uh, membawa masuk modal okey dalam bentuk cash ke dalam perniagaan So, effect dia adalah increase asset. Uh, asset akan meningkat. Asset apa meningkat? Asset cash. Okay, dan uh, owners equity juga akan meningkat. Uh, owners equity ataupun modal juga akan meningkat. Sebab apa? Sebab uh, apa ni? duit tersebut dibawa masuk oleh owner. Okay, uh, so owners equity akan meningkat. Alright, so uh, bagaimana kita nak record Uh, catatan bergu. Okey. Ataupun double entry untuk transaction ni. Okey. So kita tahu kat sini efek dia adalah increase asset. Bila increase asset maksudnya kita kena debitkan uh, uh, aset asset yang berkenaan lah. Uh, kita kena debitkan account asset yang berkenaan. So account asset apa yang, meni asset apa yang meningkat di sini? Cash in hand. Okey. Uh, cash in hand yang meningkat. So kita debitkan cash in hand. Dan lagi satu efek dia adalah increase owners equity. Ya, yeah? uh, kalau owners equity meningkat, okey ingat eh, uh, owners equity ni dia berada di sebelah mana? Belah, belah kredit, kan? Ha uh, dia adalah apa ni? Uh, item di sebelah kredit. Ingat kan eh? law kredit ada debit, ya. Yeah? Ha uh, so bila uh, law uh, ataupun oh, owners equity meningkat, okey kita kena kreditkan akaun yang berkenaan. Okey. So kita kreditkan akaun capital. Okay. kreditkan account, account capital. Alright, ah uh, transaction yang kedua borrows from outsider. Maksudnya borrows from bank lah, ha, uh, for example, Okay. Uh, keyword dia dekat sini adalah borrows, ah uh, pinjam. So bila kita pinjam duit daripada bank, uh, ini bermaksud uh, hutang kita akan meningkat ataupun liability meningkat, kan? Dan pada masa yang sama kita akan dapat duit, kan? Uh, kita akan dapat duit daripada Uh, pihak bank. Uh, so aset uh, juga akan meningkat. Okey, uh, dekat sini efek dia adalah increase aset. Uh, apa apa aset yang increase ni? Uh, cash. Okey, uh, cash yang meningkat. Kemudian uh, lagi satu efek dia increase liability uh, sebab kita dapat pinjaman. Ha, kita dapat pinjaman so liability juga meningkat. So uh, macam mana kita nak buat Uh, double entry ataupun catatan bergu. Ha, kita tengok kan bila increase asset kita kena debit. Ha, ya, ingat eh kalau ada ada okey meningkat kita kena debitkan akaun akaun berkenaan. Okey uh, so kalau asset meningkat kita debitkan uh, bukan debitkan akaun asset tapi kita kena debitkan akaun cash at bank. Okay. Uh, so, uh, catatan bergu ni kita kena letakkan nama akaun yang spesifik bagi aset tu. Okay. So, uh, debit cash at bank account. Oh, yang ni kita andaikan yang duit yang dipinjamkan daripada bank tu, uh, bank masukkan ke dalam bank akaun perniagaan. Okay. Duit pinjaman tu, uh, bank masukkan dalam uh, akaun bank perniagaan. Uh, so, of course lah sebab bila kita uh, buat pinjaman, biasanya kita uh, apa ni, pinjaman uh, ambil pinjaman dalam amount yang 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 banyak eh uh, contohnya 50000 100000 uh, so it's impossible uh, bank akan bayar cash eh, kepada kita eh. so of course bank akan masukkan uh, duit pinjaman tersebut ke dalam account bank perniagaan right uh, so that's why kita debit cash at bank dan uh, kat sini uh, apa increase liability uh, bila liability meningkat uh, ingat eh bila law meningkat, kita kena kreditkan. Ya. Ha, kita kena kreditkan akaun perkenaan. So, dekat sini, liability yang meningkat adalah bank loan. Ha, so, kita kena kreditkan bank loan. Right? Okay, transaction yang ketiga. Purchase of motor van using cash. Beli motor van menggunakan uh, tunai. Okay, so keyword dia dekat sini adalah motor van. Okay, motor van ni apa ni adalah kenderaan lah kan yang kita akan gunakan untuk uh, untuk perniagaan kita lah uh, bagi jangka masa yang panjang. Kita akan gunakan motor van ni untuk tujuan perniagaan okay, bagi tempoh masa yang panjang. Okay? Dan kita beli tu menggunakan cash. kan? Uh, so bila kita beli motor van, aset perniagaan akan meningkat. Kan? Uh, so aset uh, apa ni? As increase asset. Okay, asset apa yang increase ni? Asset motor van. Dan satu lagi, decrease asset. Uh, aset apa yang berkurang? Uh, aset yang berkurang adalah aset cash. sebab kita beli kita, menggunakan uh, menggunakan cash. kan? So, so, uh, so, apa aset cash kita akan berkurang. Yeah? Sebab kita bayar tu menggunakan cash. Okay, so macam mana kita nak buat catatan bergu? Okay, kita tengok ah. Uh, di sini, efek dia adalah increase asset. Okey, bila aset meningkat, ingat eh, kalau ada meningkat, kita kena debitkan. Ha, debitkan, kita debitkan apa? Motor van. Okey, ha, kita nak, kita kena debitkan akaun aset yang spesifik. Alright, and then uh, yang kedua, decrease aset. Ha, kalau aset decrease, kita kena kreditkan akaun aset. Okey, ha, kalau aset decrease, kita kena record di sebelah kredit. Ha, kita kreditkan apa? Cash in hand. Sebab aset yang berkurang tu adalah Cash in hand. Okey. Next kita pergi pada transaction yang keempat. Purchase of machinery on credit from Arjuna Trading. Okey. Beli mesin secara kredit, secara hutang daripada Arjuna Trading. Okey. So keyword dia dekat sini adalah machinery. Kita beli machinery. So machinery ni adalah apa ni aset. Uh, aset yang kita akan gunakan untuk uh, jangka masa yang panjang eh kita gunakan untuk tujuan perniagaan. Alright. Uh, dan kita beli aset tu secara kredit secara hutang. Uh, so apakah kesan dia ke atas persamaan perakaunan? Uh, increase aset dan juga increase liability. Okay. So aset apa yang increase dekat sini? Aset yang increasing adalah machinery. aset yeah? machinery dan liability yang increase uh, liability ah uh, in Sorry, uh, apa liability apa yang meningkat di sini? Eh, yeah, uh, liability yang meningkat adalah hutang kita kepada Arjuna Trading ataupun uh, Arjuna Trading hutang kepada Arjuna Trading ni kita boleh panggil sebagai account belum bayar. Okay, uh, account belum bayar ataupun kreditor. Okay, uh, dalam bahasa Melayunya permiutan ya. Yeah, uh, apa ni kreditor tu adalah pemiutang ataupun akaun belum bayar. so liability yang meningkat adalah akaun belum bayar ha, ataupun uh, pemiutang. Okay, so macam mana kita nak buat catatan bergu? Okay, kat sini kita tahu uh, aset meningkat. Ingat eh, kalau aset meningkat, kalau ada meningkat, kita kena debitkan. Ah, uh, so kita debitkan apa? Machinery account. Okay, ah. Uh. Uh, sebab apa ni kita kena letakkan nama aset tu uh, mestilah spesifik. Ya. Uh, nama aset yang spesifik. Ya. Uh, machinery alright and then uh, increase liability ya uh, yang kedua increase liability liability juga meningkat ingat eh kalau law meningkat law meningkat kita kena kreditkan okey kena kreditkan so kita kreditkan apa account Accounts payable, ah uh, Arjuna Trading. Ah, uh, so uh, Accounts payable ni kita boleh letakkan nama dia Arjuna Trading. Ah, uh. uh, alright. So uh, apa ni? Uh, bila liability meningkat kita kena kreditkan, uh, kreditkan apa? Accounts payable. Uh, sebab yang meningkat tu adalah account belum bayar, ah uh, ataupun kreditor, ah uh, kreditor, kreditor kita, ah uh, meningkat. Ah, uh. sorry, uh, yang meningkat tu adalah uh, account belum bayar ataupun uh, permutang. Okay, permutang. Alright, so that's why kita kena kreditkan account payable Arjuna Trading. And then, uh, transaction yang kelima, Arjuna Trading, eh, sorry, paid Arjuna Trading by cash. Paid Arjuna Trading by cash. Okay, uh, ini adalah uh, Arjuna Trading ni, uh, ini adalah apa ni, account belum bayar kita sebenarnya. ini, uh, ini adalah permutang kita sebenarnya sebab, bila kita rujuk pada transaksi yang keempat, dia berkaitan dengan transaksi yang keempat ya. tadi kita beli mesin daripada Ajuna Trading kan, secara kredit. So that means Ajuna Trading ni adalah uh, account belum bayar. Okay, kita kita actually berhutang kepada Arjuna Trading ni. Okay. so, bila kita bayar hutang kepada Arjuna Trading, maksudnya hutang kita akan berkurang. Kan? Hutang kita akan berkurang. Dan satu lagi, kita bayar menggunakan Cash. Okay. Uh, so, kita bila kita bayar menggunakan cash, asset cash kita juga akan berkurang. Okay. So, effect daripada transaction ni, uh, decrease liability. Okay. Hutang kita akan berkurang. Okay. Hutang apa yang berkurang? Account belum bayar. Okay. Ataupun uh, accounts payable. Alright. Dan uh, decrease asset. Uh, asset juga berkurang. Asset apa yang berkurang? Asset Cash, yeah, Cash in hand. So untuk uh, double entry, okay, kita tengok bila uh, liability decrease, okay, bila liability decrease kita kena debitkan, yeah, account liability yang berkenaan, okay. Uh, sebab kalau liability meningkat, liability increase kita kena credit, yeah, uh, Law meningkat kita kena credit, tapi bila law berkurang ok uh, kita kena debitkan eh akaun berkenaan kita debitkan apa account payable Arjuna Trading lah uh, sebab kita rujuk kepada transaksi yang keempat tadi eh uh, debitkan account payable uh, maksudnya hutang kita pada Arjuna Trading dah berkurang okey dan kita kena kreditkan cash in hand okey uh, sebab uh, aset berkurang eh kita kena kreditkan account cash in hand eh. aset berkurang kita kena dikreditkan. Ya. Alright, uh, itu uh, contoh transaksi perniagaan dan juga efek dia ke atas persamaan perakaunan dan juga macam mana kita record dalam jurnal ataupun macam mana kita buat catatan bergu. Okay, next kita ada lagi okay, transaksi. Okay, uh, kita tengok transaksi ni pula. Okay. Yang pertama sekali, okey, purchase, purchase goods worth 3000 from supplier on credit. Ah ha, ni kita beli barang bernilai 3000 daripada pembekal secara kredit. Okay, so keyword dia dekat sini adalah beli barang dan juga kredit. Ha, beli barang secara kredit secara hutang. Okay, so apakah kesan ah uh, transaction ni ke atas persamaan perakaunan? Okey, kesan dia adalah expense meningkat. Okay, increase expense dan juga liability kita juga meningkat. Eh? Uh, increase liability. Okay, uh, liability ni maksudnya hutang lah. Eh? Uh, sebab kita beli barang uh, secara hutang eh, daripada pembekal. Alright. So, macam mana kita nak record dalam uh, journal, ataupun macam mana kita nak buat catatan bergu. Okay. Uh, untuk membuat catatan bergu, okay. Kita akan, uh, okay. Kita tengok sini effect dia. Ha, kita tengok pada effect increase expand. Kalau uh, kalau ingat eh kalau ada meningkat kita kena debitkan ha account berkenaan. Account expand yang berkenaan, okay? So uh, sorry, kalau ada meningkat kita kena debitkan. Ha, kalau in, in this case in, uh, expand meningkat. Bila expand meningkat, kita perlu debitkan account expand. Ha, so dekat sini kita kena debitkan purchases Ha, debit kan purchases. Ha, sebab expense tersebut adalah belian, eh, pembelian. Ha, so kita debit purchases. Lepas tu liability juga meningkat. Ha, so ingat eh kalau law meningkat, ha, law meningkat kita kena kreditkan. Ha, ha so kita akan kreditkan account payable. Sebab liability yang meningkat itu adalah akaun belum bayar. Alright. Okay. Oh. Uh, satu lagi, ya, uh, Madam nak explain ke okay, bila kita buat double entry uh, catatan bergu ataupun catatan jurnal, okey debit kredit ni kita akan tulis a uh, okey debit ni okay, uh, dr tu bermaksud debit yeah? dr ni bermaksud debit manakala cr ni bermaksud kredit ya yeah, uh, ini adalah short form bagi debit dan kredit uh, kita tak tulis penuh uh, debit tu kita tulis short form dr tu means debit kredit tu means kredit Alright, uh, then bila kita record kredit, uh, catatan di sebelah kredit, kita akan record uh, ke sebelah kanan sikit. Uh, kita akan kita akan record, uh, kita akan apa ni, indentkan dia ke sebelah kanan. Uh, indentkan ke sebelah kanan, masukkan dia ke dalam sedikit uh, untuk bezakan debit dengan kredit. Yeah, debit uh, kita record di sebelah kiri, ha, uh, kiri kan uh, kiri kan catatan debit dan bila kredit kita akan ha, uh, indentkan dia ke sebelah kanan uh, masukkan sedikit ke sebelah kanan macam ni ya uh. alright and then uh, transaction yang kedua uh, jual barang okay so goods worth 1000 on credit to Abdul okay uh, jual jual barang bernilai seribu ringgit kepada Abdul secara, uh, sorry, menjual barang bernilai RM1,000 secara hutang ya eh, kepada Abdul. So, keyword dia dekat sini adalah sold goods dan juga kredit. Ya. Jual barang dan juga kredit. Ya. Maksudnya, jual barang secara hutang. Okay. Uh, so, bila kita jual barang, okay, uh, revenue kita akan meningkat. Ya. Sebab tu, di sini kita tulis increase revenue. Dan uh, kita jual barang tu secara kredit. Okay. Yeah. Uh, kepada customer. Customer ni nama dia Abdul. Okay. Ha, uh, so, bila kita jual barang secara kredit kepada customer, okay, aset kita juga akan meningkat. aset okay. uh, apa tu? Aset akaun belum terima. Okay. Uh, so, Abdul ni, uh, dia masih dia berhutang dengan perniagaan. Okay. Uh, Abdul ni adalah customer yang berhutang kepada perniagaan. So, customer yang berhutang ke kepada perniagaan tu, uh, dia merupakan aset kepada perniagaan. Okay. Uh, sebab tak lama lagi, dia akan bayar dia akan bayar cash okay, kepada perniagaan. That's why customer yang berhutang itu adalah aset kan. So customer yang berhutang tu adalah aset. So kesannya adalah aset meningkat dan revenue juga meningkat. So macam mana kita nak record dalam catatan journal. Okey, dalam catatan jurnal catatan bergu kita akan debitkan debitkan akaun belum terima. Okey, sebab sebab apa debitkan akaun belum terima? Sebab aset meningkat. Okey. Ah uh, aset meningkat kita kena debitkan ya. Uh, so nak apa ni uh, kita debitkan account receivable uh, sebab aset yang meningkat itu adalah account receivable. Kemudian uh, revenue meningkat bila revenue meningkat kita kena kreditkan uh, account revenue yang berkenaan. So kita kreditkan sales. Okey uh, sebab revenue yang meningkat ni adalah jualan barang eh jualan barang so kita kena kreditkan sales okey so ingat eh bila ada meningkat okey kita kena debitkan kalau uh, law meningkat okey kita kena kreditkan alright next return goods worth 200 to supplier okey uh, ha, ini berkaitan dengan transaction yang yang first tadi uh, ha. So tadi kita beli barang daripada supplier, okay, uh, bernilai RM3,000 secara hutang. Eh. So now kita pulangkan balik barang. Eh. Uh, so kita pulangkan barang ni mungkin barang tu rosak. Eh. Kita pulangkan barang bernilai RM200 kepada pembekal. Okay. So bila kita pulangkan balik barang kepada pembekal, maka uh, belian kita akan berkurang. Eh. Pembelian kita akan berkurang. So, bila pembelian berkurang bermaksud uh, belanja kita juga berkurang. ya, uh, Belanja kita beli barang berkurang. Uh, so, dekat sini kesan dia adalah decrease expand. Ya, sebab pembelian itu adalah Uh, expand. Uh, so, bila pembelian ataupun purchases berkurang, okay, kita kena, uh, uh, sorry, uh, so bila pembelian berkurang, kemaksud okay, uh, expand berkurang eh, expand berkurang and then lagi satu uh, bila kita pulangkan balik barang yang kita beli secara kredit tadi uh, barang tadi kita beli secara kredit ya eh, daripada pembekal bila kita pulangkan balik barang kepada pembekal maka hutang kita kepada pembekal tadi juga akan berkurang kan uh, tadi kita beli barang daripada pembekal tu secara hutang Uh, kan sebanyak rm ringgit. So bila kita pulang balik barang bernilai RM200 Maka hutang kita pun akan berkurang kan? Uh, so hutang kita kepada pembekal akan jadi RM2,800 uh, sahaja okay? Uh, so liability juga akan berkurang okay? So macam mana kita nak record dalam journal uh, Ataupun dalam uh, catatan bergu okay? Uh, kalau liability berkurang Ingat eh uh, Kalau liability berkurang Kita kena record di sebelah debit Uh, sebab apa? Sebab kalau liability bertambah, uh, kalau law bertambah, kita kredit. Kalau law berkurang, kita record di sebelah debit. Okay? Uh, law bertambah, belah kredit. Kalau law berkurang, kita record di sebelah debit. Ya? Uh, so, kita debitkan apa sini? Account payable. Ya? Liability di sini adalah account payable, account belum bayar. Dan uh, expense yang berkurang ni adalah apa? Uh, Expand yang kurang tadi adalah barang yang kita pulangkan kepada pembekal. Barang yang kita pulangkan kepada pembekal. So, kita kena kreditkan apa? Purchases return. Kreditkan pulangan belian. Okay. So, this is apa ni? how to record a purchase return. Bila kita ada pulangan belian, kita kena kreditkan account purchase return. Jangan kreditkan account purchases. Tapi kita kena kreditkan account purchases return ataupun pulangan belian. Okay. Alright, next. Abdul return 100 worth of goods. Ha, so, actually uh, Abdul ni adalah customer kita. Ha, dia berkaitan dengan transaction yang kedua. Okay, tadi kita jual barang uh, bernilai RM1,000 secara kredit, secara hutang kepada Abdul. Ha, so, Abdul ni adalah customer yang berhutang dengan kita. Okay. So sekarang ni Abdul ni dia dah pulangkan barang. Dia pulangkan pula barang bernilai 100 ringgit. So customer yang berhutang tadi pulangkan barang bernilai 100 ringgit. So bila customer pulangkan balik barang bermaksud jualan kita akan berkurang. Jualan kita berkurang. So that means revenue akan berkurang. Lagi satu asset kita juga akan berkurang. Asset apa yang berkurang di sini? akaun belum terima aa, ataupun hutang pelanggan aa, hutang customer kita hutang Abdul ni juga akan berkurang ya ingat ya kalau hutang customer kepada perniagaan itu dikira sebagai aset ya aset perniagaan ya sebab aa, sebab tak lama lagi aa, kita akan dapat bayaran daripada customer tersebut okey so bila Abdul pulangkan balik barang bernilai RM100 maksudnya hutang daripada kita pun berkurang Kan asal tadi hutang dia dengan kita sebanyak seribu. Kan ha, now dia pulangkan balik barang bernilai seratus. So hutang dia kepada perniagaan kita tinggal lagi sembilan ratus saja. Yeah? Ha, so hutang Abdul juga akan berkurang. ya yeah? Hutang customer Abdul okay, juga akan berkurang. ya yeah? So uh, dekat sini uh, aset uh, juga berkurang. ya yeah? Aset ni merujuk kepada akaun belum terima ataupun hutang Abdul uh, kepada perniagaan. Okay. So, uh, macam mana kita nak record dalam catatan uh, catatan bergu ataupun dalam jurnal. Okay. Uh, decrease revenue. Ingat eh, kalau devin, revenue berkurang, kita kena record di sebelah debit. Kan? Uh, revenue bertambah, kita record belah kredit. Tapi kalau revenue berkurang, record di sebelah debit. Kan? Uh, so, kita debitkan apa? Sales return. Ataupun pulangan jualan. Ah ha, kenapa rekod pulangan jualan? Sebab transaction ni berkenaan dengan pulangan jualan. Ha, customer pulangkan balik barang kepada perniagaan. Okey, so kita debitkan sales return ah ha, ataupun pulangan jualan. Okey. Ha, so pulangan jualan ni juga dia mengurangkan jualan kita, kan? Ha, sebab tadi kita rekod jualan di sebelah kredit, kan? Ha, jualan di sebelah kredit ni ha, kalau ha, kalau customer tu pulangkan balik Uh, barang jualan. So, kita kena record di sebelah debit pula. Uh, kita kena record di sebelah yang bertentangan. Eh, debit, sales return. Okay. Uh, and then, bila apa ni, uh, yang keduanya, uh, aset juga berkurang. Okay, aset berkurang. So, bila aset berkurang, kita kena record di sebelah kredit. Kan? Uh, so, kalau aset bertambah debit, aset berkurang record di sebelah kredit. Dan aset yang berkurang itu adalah accounts receivable. Account belum terima. Okay. Uh, so, kita kena kreditkan account receivable. Alright. Uh, so, uh, itu saja berkenaan dengan uh, apa ni, effects of uh, transaction on accounting equation dan juga how to uh, how to record uh, the transactions in the journal ataupun how to make a, a double entry. And yeah. macam mana nak merekod apa ni catatan bergu eh, di dalam jurnal. Alright. Uh, okay, uh, ini yang saya tunjukkan tadi. Uh, ini berkenaan dengan uh, ledger account ataupun uh, T account. Okay, uh, so kalau kita sebut account tu uh, bermaksud inilah ya, bentuk dia. Ya, bentuk seperti huruf T. Okay, uh, sebelah uh, debit ni eh sebelah sorry sebelah kiri ni kita panggil sebelah debit manakala di sebelah kanan kita panggil di kita panggil sebelah kredit ya ha, kiri debit kanan kredit okey ha, so dalam uh, apa ni account ni dalam ledger account ni uh, kita ada uh, tarikh particulars dan juga uh, RM lah uh, apa ni amount ya begitu juga di sebelah kanan kan. di sebelah kanan pun kita ada tarikh particulars dan juga uh, amount eh nilai RM okey uh, ini adalah bentuk uh, ledger account atau bentuk T account okey nanti Mida akan terangkan tentang ledger account ni okey uh, macam mana nak record dalam ledger account ni dalam uh, lecture bahagian yang kedua eh untuk topik ni alright okey so itu saja for uh, this lecture thank you very much for watching assalamualaikum